Assalamualaikum Warahmatullah dan Salam Sejahtera kepada Bangsa Wallabies Rafizi Rafi Ziramli kata, tindakan PMX sekadar tegur keras Syamsul Iskandar Ma'akin berhubung isu surat sokongan kontrak KKM itu sebagai tidak memadai. Tetapi ada warga cukai kata, eh teguran itu dah cukup memadai, bukan ada kesalahan pun. Tetapi dalam hal ini, saya bersetuju 100% dengan Rafi Ziramli. Kenapa? Anda tonton video ini kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang baru-baru ini kecoh kembali berkenaan dengan satu surat sokongan yang dikatakan telah dikeluarkan, ditandatangani dan diberikan oleh setiausaha politik kepada Perdana Menteri iaitu Syamsul Iskandar Maakin berhubung dengan kontrak oleh Kementerian Kesihatan Malaysia di mana dalam surat tersebut, Syamsul Iskandar telah menyenaraikan 6 buah syarikat kontraktor yang kata Syamsul Iskandar, pohon untuk pertimbangan KKM bagi memberikan kontrak mereka dan sebagainya lah itu secara asasnya benda ini sebenarnya benda lama, tahun lepas lagi dah dan kita memang dah suarakan benda itu, kita dah hentam kiri kanan depan belakang cuma masa itu memang tidak begitu viral sangat, tak tahu kenapa lah kan mungkin kerana ada isu lain tengok-tengok benda itu menjadi meletup kembali apabila ianya dibangkitkan kembali di dalam Parlimen oleh salah seorang Ahli Parlimen Perikatan Nasional di mana Perdana Menteri pada ketika itu mengatakan yang beliau telah menegur keras Syamsul Iskandar berkenaan hal itu. Tetapi ramai pihak berpandangan sekadar tegur keras itu tidak membadai sebenarnya. Oh ya, Ahli Parlimen yang membangkitkan itu kalau tidak menyekesan saya ialah Ustaz Ahmad Fadli Sha'ari. Tetapi penjelasan Perdana Menteri yang beliau telah tegur keras Syamsul Iskandar itu tidak diterima oleh kebanyakan rakyat Malaysia yang masing-masing -mas mengatakan, eh, tegur keras je ke? Dan salah seorang yang memang merasakan benda itu sangat tidak memadai ialah Rafizi Ramli, mantan Menteri Ekonomi. Anda tonton apa yang diperkatakan oleh Rafizi. PM tegur keras setiausaha politik beri surat sokongan. Eh, takkan tegur keras je? Datuk Seri Anwar Ibrahim mengakui di Parlimen yang setiausaha politik beliau ada memberi surat sokongan. Perdana Menteri memberitahu Parlimen yang beliau telah menegur keras setiausaha politiknya. Isu ini tula sejak tahun lepas. Kesahihan surat itu pun telah disahkan oleh Menteri Kesihatan sendiri. Cuma jawapan PM tu macam tak ada um sebab soal lawan rasuah, hentikan budaya sakau dalam kerajaan ini semua ini tidak pernah lekang dari ucapan beliau sehingga ke hari ini. Masa kita pembangkang, rakyat faham yang kita tidak ada kuasa. Sekarang sudah tiga tahun jadi kerajaan. Kita tidak boleh salahkan rakyat kalau harapan itu tinggi menggunung supaya kesan dari usaha-usaha untuk memerangi rasuah itu dapat dirasai dengan mendadak. Kita memang selalu baca lah berita orang ini kena tangkap, orang itu ditangkap. Tapi setakat ini, hasil dari tangkapan itu tidaklah banyak yang berakhir dengan sabitan dan dihukum. Sebab itu saya kata, jangan salahkan rakyat kalau rakyat agak sinikal dengan laungan anti rasuah yang Datuk Seri Anwar laungkan. Ini adalah statistik rasmi dari Menteri Undang-Undang kepada Parlimen Mengenai usaha untuk membanteras rasuah supaya kita boleh bandingkan prestasi dari 2020 ke 2025. Pertama, maklumat mengenai rasuah berkurang dari 7440 kepada 6520 dalam 2024. Kedua, kertas siasatan yang dibuka ada peningkatan baik naik dari 857 tahun 2020 kepada 1163 2024. Yang ketiga, yang nampak hasil ialah lebih banyak tangkapan dan diwawarkan dalam berita. Naik dari 998 kepada 1334 tahun 2024. Keempat, tetapi yang sebenarnya dituduh selepas disiasat dan ditangkap ini lebih rendah, 480 menurun kepada 454 tahun 2024 dan peratusan yang dituduh berbanding kertas siasatan terbuka menurun dari 56% kepada 39% sahaja tahun 2024. Kelima, maka sabitan bersalah juga lebih rendah zaman Madani ini. Walaupun laungan anti rasuah itu lebih kuat Tahun 2021, sabitan sebanyak 300 kes bersamaan 36% kertas siasatan berakhir dengan sabitan berbanding 2024 hanya 256 sabitan iaitu hanya 22%, 22 berjaya disabitkan. Cyber Troopers Kerajaan jangan kecam membuta tuli. Ini fakta yang menunjukkan jurang di antara retorik anti rasuah dengan realiti sebenar yang dinilai oleh rakyat. Sebab itu dalam kes setiausaha politik kanan Perdana Menteri Datuk Seri Syamsul Iskandar ini, sepatutnya ia jadi peluang kepada Datuk Seri Anwar tunjukkan komitmen beliau menentang rasuah. Ini yang sepatutnya berlaku. Jangan tegur keras, pecat sahaja ini bukan kali pertama, malah saya sendiri pernah membincangkan beberapa aduan seperti ini dengan Datuk Seri Anwar. PM kata dia akan semak. Lepas semak, dia juga sahkan yang saya sebut itu betul. Tapi sehingga sekarang, setiausaha politik kanan itu masih kekal di situ. Laporkan kepada SPRM supaya boleh semak bila setiausaha politik kanan tulis surat sokongan seperti itu adakah ada habuan yang telah bertukar tangan? Kalau setakat tegur keras, tetapi orang itu masih ada di situ, lama-lama berucap keras macam mana pun orang dah tak ambil serius. Takut nanti akan ada orang cakap, depan cakap lain, belakang buat lain. Di sini, Rafizi dengan jelas mengatakan bahawa tindakan PMX menegur Syamsul Iskandar, menegur keras Syamsul Iskandar, bukanlah satu tindakan yang memadai. Sebaliknya, kalau betul-betul Perdana Menteri beriltizam untuk walk the talk, di mana Perdana Menteri selalu kata yang, okey, kita memang nak membantah sakau dan sebagainya, maka tidak dapat tidak, beliau kena membuat laporan SPRM supaya SPRM menyiasat situasi politiknya. Kata Rafizi, benda ini perlu dibuat sebab walaupun jumlah kes yang dikenal pasti dan juga jumlah tangkapan begitu banyak sekali pada era madani ini berbanding dengan kerajaan-kerajaan sebelumnya, tetapi jumlah yang didakwa dan juga yang dikenakan hukuman adalah menurun dengan mendadak berbanding tahun-tahun sebelumnya. Bahkan berbanding dengan tahun Buidin Yassin pun sebenarnya kan. Jadi kata Rafizi benda tu tak cantik sebenarnya. Memang tangkapan banyak, masuk ke paper sana, masuk paper sendiri kan. Termasuklah Salim Abdul Rahman, ah, macam tu lebih kurang kan. Sorry, sorry, sorry. Tetapi, yang pentingnya, walaupun tangkap banyak, tak ada tindakan susulan. Tidak ada pendawaan. Tidak ada hukuman yang jatuhkan. Menyebabkan rakyat kata, ah, ini semua wayang belaka. Jadi, Rafizi katakan, seandainya kalau Perdana Menteri benar-benar serius untuk membuktikan yang beliau ini memang anti-sakau, maka beliau kena tunjukkan contoh yang baik dengan membuat laporan SPRM supaya siasat si Syamsul Iskandar ini. Tetapi itulah. Dalam pada itu, ada juga wadah cukai yang saya rasa mungkin geng damai kot yang tak puas hati dengan kenyataan Rafizi serta membantah apa yang Rafizi katakan. Salah seorangnya ialah seorang insan yang bernama Norman Daud ini. Saya tak kenal siapa dia sebab zaman madani ini ramai pula budak-budak yang baru nak up tiba-tiba nak tunjuk lawa, tunjuk pandai, tunjuk dia lah paling terampil, paling hebat dan sebagainya lah kan. Di mana Norman Daud kata, Walaupun apa yang Rafizi kata itu mungkin ada betulnya, tetapi Tindakan Perdana Menteri Kata Norman Daud merupakan satu tindakan yang cukup memadai sebab apa yang dilakukan oleh Syamsul Iskandar itu bukanlah satu kesalahan kata dia. Kerana kata Norman Daud dalam perkeliling penjawat awam perkara yang ke-12 di situ menyatakan mana-mana penyataan yang dikeluarkan macam pegawai itu kata saya sokong ke, saya menyokong ke, saya mencadangkan ke ataupun sila uruskan apa-apa ke benda itu bukanlah satu kesalahan selagi ianya tidak memberikan sebarang bentuk tekanan kepada mana-mana penjawab awam yang lain untuk menjalankan tanggungjawab mereka. Dalam kes ini, kata Norman Daud, apa yang Syamsul Iskandar buat tu tak menyalahi apa-apa sebab Syamsul cuma menyatakan sokongan saja terhadap application enam syarikat tersebut. Jadi, ini bukan satu isu. Cuma, bila Perdana Menteri tegur keras, bermaksud Perdana Menteri, nampaklah benda tu macam tak sedap untuk dipandang. Baik. The thing is, di sini tuan-tuan sekalian, saya dengan jelas dan nyata menyatakan sokongan terhadap ayat Rafizi berbanding dengan Norman ini. Kenapa? Sebab nombor satunya, anda kata kalau itu bukan satu kesalahan, kenapa Perdana Menteri tak sebut dekat Parlimen? Kenapa Perdana Menteri tetap kata, oh saya dah tegur keras Syamsul Iskandar? Kalau dia tak buat kesalahan, kenapa perlu tegur? Betul atau tidak? Yang keduanya, Norman menyebut dalam perkelilingan itu, bagi sokongan dia tak memadai. Anda kena pandai bezakan tahu mana satu benda yang dimaksudkan memberikan sokongan, sila urus, sila selesaikan dan sebagainya benda macam tu dengan apa yang Syamsul Iskandar buat. Yang kata saya bagi sokongan lah, sila urus dan sebagainya, biasanya memang orang itu, dia menghantar something dekat support uh, PM dan sebagainya. Dan benda itu mungkin tak ada kaitan dengan tender ke apa-apa ke, tapi mungkin ada satu request lah kan. Dan apa tu, support PM berkata, okey fine, saya sokong lah apa yang you pohon ni. So, sila uruskan. Contoh macam tu. Okey, itu maksud dia. Benda itu pernah terjadi dulu ketika di kerajaan Kelantan, kalau tak salah kan. Di mana satu projek, memang orang tu dapat projek tu, tapi dia ada request something and then setiausaha kerajaan negeri Kelantan masa itu rasanya dia tulis sila urus. Okay maknanya okay fine aku sokonglah uruskanlah benda ni. Nampak? Tetapi apa yang dibuat oleh Syamsul itu lain. Sekarang ini okay KKM buka tender. Open tender, close tender belakang cerita. Yang penting dia buka tender. Itu satu. Bila dia buka tender tuan-tuan Roskland -tuan of course akan ada beberapa pihak yang akan hantar bid akan hantar bidaan lah kata kan. Kalau open tender, ok semualah peluang untuk hantar tender sebagainya. Kalau close tender, mungkin syarikat-syarikat tertentu saja dipilih oleh KKM untuk menghantarkan bidaan. Alright? Tetapi yang utamanya, tender itu, apa tu, bidaan untuk tender itu mestilah melalui KKM. Bukan melalui pihak lain. Sebab KKM yang buka tender. Tetapi apa yang berlaku sekarang ini, enam-enam syarikat itu telah memohon untuk masuk tender tersebut menggunakan kabel. Sekarang Syamsul Iskandar itu merupakan kabel mereka. Enam-enam syarikat ini telah menggunakan Syamsul Iskandar sebagai kabel untuk masuk dalam tender tersebut. Untuk mendapatkan sokongan sebab ada, ada kabel kan? Untuk masuk tender tersebut. Jadi peluang enam-enam syarikat ini secara asasnya menjadi jauh lebih cerah berbanding syarikat-syarikat lain yang masuk dalam tender itu tanpa sebarang sokongan daripada mana-mana pihak terutamanya Supol PM. Nampak tak kat situ? So dalam erti kata lain, memang kalau ikut nampak macam servis dia, oh Syamsul sekadar bagi sokongan. Tetapi hakikatnya, Syamsul sebenarnya menjadi kabel kepada anak-anak syarikat ini. Dan kita dari dulu menentang amalan kabel-kabel ni. Awang Ibrahim pun dulu masa dia pemangkang, beliau menentang amalan ada kabel dalam dan sebagainya kan. Dia nak kalau boleh biar semuanya telus, semuanya ikut merit dan sebagainya. Tak nak pakai kabel. Tapi sekarang dia pula yang menggalakkan amalan kabel itu sebenarnya. Dah lari dah konsep tuan-tuan dan puan-puan Dan oleh kerana itulah Rafizi minta siasatlah. Sebab macam mana enam syarikat ini boleh pula direct jumpa dengan Syamsul minta ok fine tu, ok minta kita nak apply tanda KKM minta you bagi sokongan. So kita boleh check ada tak Syamsul mendapat apa-apa habuan daripada enam syarikat ini? Bukan kita tuduh tak tapi kena siasat. Sebab takkan budak-budak Syamsul hendak memberikan sokongan siap tulis nama syarikat tu kan? Hantar dekat KKM. Seandainya kalau dia tidak dapat apa-apa buat. Macam macam tak logik kan? Jadi oleh kerana itu, Rafizi kata siasatlah. Apa masalah? Bukan nak kata Syamsul salah. Mungkin dia tak salah. Tetapi siasat. Sebab benda ini melanggar tata kelola sebenarnya. Syamsul Iskandar telah menjadi dia punya kabel. Dan orang yang guna kabel itu telah menggunakan Syamsul hantarkan bid dekat KKM. Dan kalaulah dalam perkara 12 itu kata, selagi ianya tidak beri ketekanan dari siapa. Eh, common lah. KKM nampak, oh, ini merupakan bid daripada orang yang dapat sokongan daripada 10 PM. Ui, lain macam betul. Nampak? Bila dah orang itu dapat sokongan daripada 10 PM, automatically ianya akan memberikan tekanan kepada pihak yang mengeluarkan tender untuk memberikan kelulusan dan job itu kepada orang yang mendapat apa tu sokongan 10 PM tadi. Itu merupakan satu tekanan. Mungkin dia tak sebut. Mungkin dia kata, eh, bos, you kena bagi dia. Mungkin tak sebut. Tetapi kepala surat tu, setiausaha politik Perdana Menteri, bab, bagi, tender. Eh, goyang lambang. Confirm lah, goyang betul atau tidak. Jadi, apa yang Norman Dawat cakap itu sebenarnya tersasar, tuan-tuan -puan. dan puan-puan. Dan sudah tentulah Rafizi sebagai menteri yang berpengalaman dan juga sebagai pejuang daripada dulu sampai sekarang berkenaan reformasi dan sebagainya, dia tahu apa yang dia cakap. Jadi, dalam hal ini, saya setuju dengan Rafizi, tindakan Anwar sekadar tegur keras, itu tak memadai langsung. Tetapi, dalam masa yang sama juga, kita nak expect apa tuan-tuan dan puan Ini kan kerajaan mereka. Mereka boleh buat suka hati mereka pun. Apa mereka nak buat, mereka buat. So, tandau je lah. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kerajaan kerajaan kami lah. Undang-undang dalam negeri kerajaan yang bisnis. Itu boleh padam.